learn together. 1. Red. 1. Santa. 1. 2. Yellow. 2. Ducks. 1. 2. 3. Brown. 3. Pears. 1. 2. 3. 4. Blue. 4. Elephants. 1, 2, 3, 4. 5. Orange. 5. Cars. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Gray. 6. Dolphins. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7. Purple. 7. Eggplants. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8. Pink. 8. Butterflies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9. Green. 9. Frogs. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Thank you for watching. Bye-bye.